Maknanya ini perkara besar. Ia adalah keputusan besar. Kami kan biasanya bila kita buat keputusan besar, kita akan katakan kami telah memutuskan. Kita tak kata aku telah putuskan. Dia tak rasa kuat. So satu keputusan besar telah dibuat di langit adalah untuk memutuskan postman yang akan membawa surat daripada kami. Namanya adalah Saleh. Dan sebagaimana saya kata tadi, surat daripada Allah kepada Samud, isi kandungannya sembah Allah. Tetapi kita jangan sampai terlupa peribadi postman itu pun penting. Kepribadian postman tu. Sebab akhahum merujuk kepada kepribadian dia. Artinya kami telah membuat keputusan besar untuk memutuskan kepada Samud seorang bernama Saleh. Dan kami punya perancangan adalah supaya apabila dia diutuskan, dia akan dianggap sebagai saudara dan bukan orang lain. Ini satu perancangan besar. Sebab sekiranya datang kepada Samud seseorang yang tidak dikenali, tiba-tiba muncul, ataupun seorang yang duduk bersama dengan Samud tetapi jarang menunjukkan mukanya, hanya beribadah dalam rumah saja, tiba-tiba jadi rasul, memunculkan dirinya, ini pun tak boleh. Sebab objektif kami memilih Saleh adalah supaya dia datang sebagai saudara. Okey, bila kita bincang pasal akhahum, kita kena faham bila Allah menggunakan perkataan akhahum, artinya para rasul diutuskan dalam keadaan kaumnya melihat Saleh sebagai seperti adik-beradik, seperti salah seorang keluarga. Artinya mereka kenal benar. Macam mana seseorang akan kenal seseorang Nabi kalau Nabi itu jarang bersama dengan mereka? Sebab itu hikmah para rasul ini, Allah Ta'ala jadikan mereka rasul selepas beberapa lama. Allah tidak tiba-tiba jadikan mereka rasul. Allah Subhanahu Wa Ta'ala bagi mereka tempoh yang matang untuk mereka bersama, duduk dalam masyarakat tu, makan sekali, tidur sekali. Ini para pendakwah. Para pendakwah tidak boleh menjadikan mereka alien kepada mad'u. Tiba-tiba muncul and then bagi peringatan. Dia tak betul. Sebab prinsip yang Allah Ta'ala nak ibrahkan kita, mana-mana pendakwah yang nak menyampaikan sesuatu, tanya diri kamu terlebih dahulu, adakah kamu telah menjadi saudara kepada pendosa itu? Kamu nak tegur dia pasal dia tak sembahyang subuh juga bulan Ramadan ni. Kamu kena tanya diri kamu, kenapa dia tak dengar cakap kita? Sebab kita sendiri tidak dipanggil sebagai yo bro, brother. Dia tak panggil kita brother. Dia tak sanggup panggil kita brother. Sebab kita tidak rapat dengan dia, kita tidak erat mesra dengan dia lebih awal. Sebab itu bila anda tengok para rasul, Allah Ta'ala akan pilih mereka bukan main-main. Sebab itu saya nampak perkataan kami adalah suatu perancangan yang besar. Para rasul bila anda kaji, mereka ini akan diutuskan selepas melepasi beberapa syarat. Syekh Dr. Umar Sulaiman Al-Ashqar, beliau mengkaji Al-Quran, beliau mengkaji sirah para anbiya dan saling melengkapi, maka dijelmakan beberapa KPI kepada seseorang sebelum kami memutuskan, iaitu Allah memutuskan. Sebagaimana semua sedia maklum, pertama, Nabi tak boleh cacat. Itu maksud kami memutuskan, kami very well prepared to send this messenger. Kita bukan hantar ke langit dia tiba macam tu kan. Kita pilih saja sesiapa, no. Allah Ta'ala kata dalam surah Al-An'am 124, Allah lebih mengetahui siapa yang dipilih untuk menyampaikan risalahnya. Allahu a'lamu, Allah lebih tahu siapa yang akan dipilih untuk menjadi rasul. That's mean Allah menapis, Allah memelihara, Allah plan sejak daripada awal siapa yang akan dipilih. Sebab kadang-kadang kita yang bila sebut saja rasul ataupun nabi, dalam fikiran kita hanya orang baik, kan? Hanya orang baik saja, orang yang sentiasa solat ke apa. No. Pertama, seorang rasul dia kena sihat. Sebab tu cerita Nabi Ayub sujud sampai keluar ulat, itu tidak ada sandaran. Itu membatalkan kriteria dia sebagai seorang rasul. Sebab rasul beza dengan Nabi.
Rasul dia datang untuk menyampaikan syariat baru, dan dia wajib menyampaikan. Nabi, dia kena kekalkan saja syariat lama, maka dia tidak wajib menyampaikan. Hud datang, Saleh datang sebab ada syariat baru yang tidak sampai kepada kaum sebelumnya. Kita biasa ingat Rasul wajib sampaikan, Nabi tak wajib sampaikan. Tetapi Syekh Sulaiman kata takrifan yang lebih tepat sebenarnya kita boleh raikan saja adalah seorang Rasul dia wajib, dia diamanahkan dengan syariat yang baru yang sesuai dengan zaman tu, maka dia kena sampaikan. Manakala Nabi, dia kena takrirkan saja apa yang telah ada pada Nabi-Nabi sebelumnya, dan dia tidak wajib untuk membawa perubahan itu kepada kaumnya. So dia boleh mendamaikan saja antara apa yang telah kita faham. Okey, yang kedua, so harap-harapnya bila keluar je nama Nabi Saleh ataupun nama-nama Nabi mana-mana dalam fikiran anda kena ingat seorang Nabi orang yang paling fasih dalam tutur bicara ni. Dia tak boleh gagap. Seorang Nabi 40 tahun katakan sebelum dia jadi Rasul, katakan Nabi Saleh mungkin umur 40 jadi Rasul katakan. Sepanjang 40 tahun itu dia memang orang yang bercakapnya tersusun baik, tutur bicaranya baik. Dan kita semua sudah maklum seorang Rasul tidak pernah tahu dia akan jadi Rasul. Dia tidak pernah tahu dia akan jadi Rasul. Tetapi itulah perancangan Allah, dia akan pilih yang terbaik dari sudut tutur bicara, dia panggil tabligh. Dan seorang Rasul, kita kena ingat, bila ada perkataan Rasul dalam fikiran kita, jangan duk bayang dia orang baik saja. Dia juga orang yang pandai dan cerdas. Dia orang yang cerdas, intelektualnya tinggi. Dipanggil fatana. Dan selebihnya sebagai semua sudah maklum, seorang yang bakal menjadi Rasul, Allah telah jaga dia. Dia akan jadi orang yang paling sedik dan amanah. Dia tak akan khianat orang. Walaupun seseorang Rasul, dia tak tahu dia akan jadi Rasul, tapi itulah perangai dia. Allah akan pilih yang terbaik dari sudut FAST, fatana, amanah, sedik, tabligh. Semua sudah maklum. Ustaz Nazri jauh sangat tu Ustaz Nazri tu. Tak apa ke? Nabi Musa pun sama. Tidak ada dalil mengatakan baginda makan api sampai gagap lidah. Itu Israeliat. Harun diminta untuk menemani Musa alaihi salam menghadapi Fir'aun, kay nusabbihaka katsira wa nadhkuruka katsira, untuk dia rasa lebih kuat. Satu dalam surah saya tak ingat surah mana. Maknanya dia memohon kepada Allah supaya dibantu dengan Harun. Pertama untuk menguatkan dia, untuk lebih mengingatimu ya Allah, dan tidak takut selain daripada-Mu ya Allah. Sebab bila seorang kita tak kuat, bila kita berdua kita jadi kuat. Yang kedua, ayat apa dah yang wa afsahu minni. Maka sekarang kita kena faham maksud fasahah. Fasahah artinya, ramai yang faham bila Nabi Musa cakap Harun lebih afsah minni lisanan, maka orang terus memahami Musa sebagai gagap. Sebab cerita-cerita itu terlalu mendominasi fikirannya. Sebenarnya Musa melihat Harun sebagai pelengkap. Buktinya apa? Tuan-tuan rasanya baru lalu surah Al-Qasas malam. Siapa yang bercakap dengan Firaun? Bukan Harun. Yang berdebat dengan Firaun dalam surah Al-Qasas. Wow, cerita debat yang paling hebat. Orang yang nak belajar ilmu debat, macam mana nak berdialog dengan musuh, belajar daripada Moses. Surah Al-Qasas. Musa yang bercakap. Allah menganugerahkan kepadanya kefasihan, bukan menunjukkan dia gagap. Rabbi syrahli. Nabi Musa berdoa, lalu Allah kata aku mustajabkan permintaan kamu. Bukan berarti Nabi gagap sebelum ni. Yang dimaksudkan oleh Nabi tidak fasih sebelum ni, artinya apa? Syekh Salah sebut benda ni panjang lebar. Bila kita cepat marah, dada kita cepat sempit. Bila sempit dada, tutur bicara tidak teratur. Tutur bicara tidak teratur bukan berarti gagap. Anda bila marah, cuba tengok apa yang anda update di Facebook anda. Perkataan kadang-kadang haus biru, makna susun kata mula lari. Normal lah. Dan Musa, semua sudah maklum karakter Musa macam mana. Dia tak boleh nampak benda jahat, zalim, dia akan terus tumbuh. Apatah lagi Fir'aun akan mengaku Tuhan depan dia, dia akan marah.
Maka sebab tu dia kata, Allah berikan aku kefasihan. Tapi fasih nombor berapa? Rabbi syrahli dulu. Rabbi syrahli dulu. Lapangkan dada. Sebab kalau dada tidak lapang, sangka buruk kepada kamu, nanti dia akan mempengaruhi tutur bicara. Sebab tu fasih nombor berapa? Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Nombor 3. Asasnya dada kena kosong daripada prasangka kepada Firaun. Pergi kepadanya dan yakin dia boleh dapat petunjuk. Idhab ila Firaun faqul hal laka ila an tazakka. Lepas tu boleh juga untuk kisah atau bapa suatu satu daripada Filipina berada sembah sendiri. Nabi Musa itu dengan Harun suka baju ini. Respon Harun bagaimana? Sangat tenang. Nabi Musa waktu tengah marah dan kadang-kadang Harun itu membuatkan Nabi Musa lebih guna. betul. Nabi Harun ini dia bukan hanya dia berjaya mengawal emosi. Terima kasih Ustaz Nazri. Kalau kita tengok babak yang Ustaz Nazri sebutkan itu, yang ditonjolkan Allah, Harun orang yang tenang. Dan tenang itu dikaitkan dengan afsah minni. Tenang adalah syarat untuk fasih. Kan Nabi Harun kena pegang kat sini. Sebab Nabi Musa dalam keadaan ghadiban asifan, kenapa kamu tak mencegah? Tetapi akhirnya bila Nabi Harun menuturkan bicara, sebab dia tenang, dia mengingatkan ya bina ummi, wahai adik-adikku yang satu ibu kan. Terus dia jadi tenang. Dan Allah gambarkan ketenangan itu dalam bentuk falamma sakata, bila marah dalam diri Musa ini menjadi diam. So Musa menjadi tenang dengan kata-kata Harun. Sebab tu dia perlukan Harun. Poin dia, bila kita tahu kita ada kelemahan, maka berjuanglah dengan ada teman yang boleh melengkapkan kita. Cari pasangan hidup yang boleh melengkapkan anda.